Hari ini kita nak buat pizza express. Yang ini bukanlah pizza autentik yang macam dekat Itali tu, tapi yang paling simple, yang paling senang korang nak buat. Pakai bahan asas yang ada dekat rumah. Kalau ada pun beli sikit-sikit je. Jom kita cuba dalam siri 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Barang korang nak pakai senangnya, bahan asas dia roti Arab. Kita letak tomato sauce atas dia, cheese mozzarella dan juga sausage. Hari ini kita pakai roti Arab. Nak pakai roti canai pun tak apa, tortilla pun boleh. Tapi roti Arab ni lembut, lebih mirip lah dengan pizza tu. Lepas tu korang letak sos tomato. Sebenarnya guna tomato puri, saya tak ada tomato puri, guna sos tomato je senang. Lepas tu letakkan sosis, letakkan sikit garlic powder. Garlic powder ni bubuh lebih lagi sedap. Tu letakkan Italian herb sikit. Lepas tu letak sikit mayonis. Ha, mayonis ni buat lagi sedap kita punya pizza. Orang drizzles kata kemudian yang paling utama dia letaklah cheese mozzarella. Yang ni kalau buat sendiri boleh lebih sikit. Kemudian kita letak dalam air fryer rack ni. Letak kertas kat bawah dia, senang angkat nanti. Kemudian korang bakar dalam air fryer 190 darjah Celsius selama 5 minit. Kemudian siaplah kita punya pizza. Bila guna roti Arab ni, dia punya bawah lebih lembut. Ha, bila kita bakar sekejap je, dia punya cheese akan lebih cair macam tu. Memang sedap, memang simple, lagi-lagi untuk orang yang busy. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.